Umpama hidup segan, mati tidak mahu. Begitulah nasib sekolah agama Tahfiz Anak Yatim dan Miskin Sat Yatim yang terletak di Kampung Jerit Baru Gua Musang, Kelantan yang memerlukan bantuan pelbagai pihak untuk terus beroperasi. Akibat kekurangan dana, pihak pengurusan Sat Yatim tidak dapat menyediakan kemudahan yang selesa, termasuklah untuk membaiki bumbung, tingkap dan dinding bangunan yang rosak. Masalah itu menyebabkan Sat Yatim tidak dapat menerima bilangan pelajar yang ramai kerana berdepan kekurangan kos operasi. Dana tu buat masalah ni itu keperluan hot day gitu. Orang muda atau orang pelajar kita okay, mencarak apa pagi buat keluar 3 ringgit sehari atau 5 ringgit sehari. Kita ada kos je lah. Ada 5 orang lah. Itu 25 ya, 5 ringgit sehari gitu. Parti buat lah ni kita ambil hok kakasin ni, hok ada sedia kala. Hok mana hok boleh, hok boleh pakar kita pakar. Tak boleh pakar, orang dia akan bersyarat lah. Orang sama-sama buat kereta, apa boleh orang buat keluar kereta. Orang kita pergi balik mobil yang sama kereta itu. Buat masalah ni, dana daripada luar tak ada lah. Yalah betul lah, semalam pun saya pun naik atas bagi-bagi sini apa ya. Untuk tempat duduk kita ni. Tapi perlu ke batuan tu, perlu ke batuan. Oh, uzur sangatlah katanya. Zim banyak ucap. Oh, banyak. Oh. Okey, market tu memang kita tak dana sini. Tak dana. Lepas tu, dari batuan sebuah pun uzur juga. Beliau berkata demikian selepas menerima sumbangan kotak makanan daripada Timbalan Pengerusi Persatuan Cakna Kasih Gua Musang, Rohaizat Cik Soh. Untuk rekod Sat Yatim yang ditubuhkan pada tahun 2009 di tapak bangunan terbiar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Jerit sebelum ini, kerap kali bertukar pemilik kerana diuruskan secara persendirian dan bergantung kepada sumbangan orang ramai. Orang ramai yang ingin memberi bantuan boleh berbuat demikian dengan menghubungi wakil Sat Yatim di talian 011-5504-3023.